Boleh pak, biar jalan eh. Ya tuan-tuan dan puan, kita skywalk. Ini dia. Buntat pandang belakang. Buntat. Eh buntat. Boleh joget-joget tak? Amat skywalk. Jangan joget-joget pun. Aku dah gigil woi. Woi, gigil woi. Tuan-tuan dan puan. Nanti kamera dekat sini. Kita sekarang berada di skywalk eh, mungkin? Oh, skywalk. Skywalk Menara Kuala Lumpur. Nampak tu KLCC, nampak? Tuan-tuan dan puan, nampak tu? KLCC, KLCC tuan-tuan dan puan, kita di skywalk. Wow. Lambat, lambat. Ya. Terbaik tuan-tuan dan puan. Skywalk. Wei, video. Ambil lah gambar. Ni gambar. 1 2 3. 1 2 3. Okey, KCC, mana? Dah hilang KCC. Dah jauh, aku dah gigil tadi. Ya, tuan-tuan dan puan, jalan sikit-sikit. Kita di Skywalk KLCC. KL Tower. Menara Kuala Lumpur, tuan-tuan dan puan. Anda bersama dengan video Pipo Malo, kita di KL Tower. Di mana kita jalan Skywalk. Ui, tak boleh pandang bawah, gigil. Oh, boleh tahan tu, atas tu nampak tu. Dia punya safety gear dia. Tuan-tuan dan puan, anda bersama dengan video Pipo Malo Askilah Sarawak bersama Ahmad Yatimi Pemalu dan Faizal Pemalu dan Wahid Pemalu dan Ijab Pemalu. Semua kita malukan ya. Supaya weh gigil weh pandang bawah. Weh, boleh tahan enggak kan? Weh, pening weh. Weh. Ya betul. Aku dah pening ni. Tak patutlah golak. Sebab apa pening? Weh, betul lah pening ah. Yo ah. Jangan pandang bawah, jangan pandang bawah. Kita pandang depan, pandang Tambu Haji, pandang Membeng. Ya tuan-tuan dan puan, kita di Skywalk Menara Kuala Lumpur. Di mana kita jalan-jalan. Mat, pegang kan, pegang badan joget. Ya, pegang situ eh, okey. Ya, ini Ahmad Yatimi. Terbaik. Ini kita takut bodoh Ubin. Yang mana bawah? Woi. Woi. Woi, jangan pandang bawah tuan-tuan dan puan. Kita tengok Ahmad Yatimi. Aku dah tengok. Cermin. Wow. Wow, amazing tuan-tuan dan puan. Jangan pandang bawah. Woi, bunyi apa tu? Woi, Ahmad, jangan pandang bawah, Ahmad. Woi. Bunyi apa tu? Wow, amazing. Pecah-pecah. Oh, gigil, ada gigil sikit. Kameraman, sorry lah. Kamera ada gigil sikit. Kita bukan takut. Kita tak takut punya. Amat, kita tak takut punya, Mat. Kita tak takut, Mat. Tapi gigil lah. Kita tak takut. Wah, ada bunyi. Aduh. Weh. Weh, Mat. Pandang bawah, Mat. Weh, aku dah pening, Mat. Kau tak pening ke? Menggigil tengah aku ni. Aduh, ay. Tuan-tuan dan puan, ni kita di Menara PNB sekarang tu. Menara PNB sekarang ni, kita berhampiran Menara PNB dan sekarang ni kita berada di Menara Kuala Lumpur. Tengah kita naik skywalk. Tuan-tuan dan puan, ni dia. Oh, ada gigil sikit. Wow. Tak ada handrail dia. Aku dah gigil lah ni. Tu, tak ada penghadang. Biar banar bo. Ya tuan-tuan dan puan, kita di skywalk. Ni skywalk eh? Ha? Skywalk. Wei, amat kau jangan amat berat kan. Gobok apa guna ni? Saya dah bergantung. Ya tuan-tuan dan puan, kita naik skywalk di Menara Kuala Lumpur. Aku dah melekat kat dinding dah macam Spiderman dah ni. Ya, bebel dekat situ. Ya tuan-tuan dan puan, nampaknya rasa nak terpucin tu ada. Tapi gigil lah. Nampaknya kameraman gigil. Ambil gambar. 1 2 3. 1 2 3. Mana hijab weh, gigil weh. Celaka, siap ada bunyi gelas pecah pula. Datang. Mama, 1 2 3. 1 2 3. Ya tuan-tuan dan puan, ni dah. Nampak tu. Tu Menara PNB. Dan ni ada tali ikat je safety gear dia kan. Jadi kita dah selamat sampai di penghujung skywalk Menara Kuala Lumpur. Tuan-tuan dan puan, ni dia pemandangan Menara Kuala Lumpur di mana naik skywalk. Tuan-tuan dan puan, anda bersama dengan video Pemalu dan Ahmad Pemalu, Wahid Pemalu, Faizal Pemalu, semua pemalu datang daripada Seremban Negeri Sembilan ke Kuala Lumpur. Ya, tuan-tuan dan puan, ni dia. Kita akan buka
punya ni. Safety harness. Tepan depan. Buka. Korting apa? Okay, masih. Ya, yeah, Wan. Basah dia. Ada gigi sikit. Lepas ni tak datang ni dah. Tiket mahal. Dia tak datang gaya tu. Eh, mana kunci ni? Dia kat dia. Eh, kunci jatuh lah. Jangan tu pernah. Ya. Tu pernah. Ahmad, kita bersama Ahmad. Jom, bye-bye.